Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Carmilla Kirana, host rekan di tim PSS anda pada hari ini. Seperti yang anda baca di tajuk, murid-murid PSS SMK Puteri akan mengunjungi dua tempat menarik, iaitu Perpustakaan Negara Malaysia dan Museum Coklat. Mari kita saksikan mereka. Host rekan di TVSS anda. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.